machen. Ya. Kona ni pilek ki selamat khati sheris pe. Khatok tu kuit. Lucu asi. Khatuj lambat ta, khatuj lambat. Kai bang kanu pe tu nya nai lusi. Khatuj lambat. Khatok tu ki burus ta. Ya. Lista. Ya kalis. Kalis. Ya. Sigi. Aman sih terlalu nak kunci juga harus cangkin lah. Nih, sukun tu cangkin cang. Bakang mereka, ujuk. Ya, kuna. Ya, Antonio, iskari itu kaya cina orang grabil lupa cakap. Tokin. Wakin karu alis. Ya, tokin. Kawari mete. Mamai. Kawari mete. Mamai. Eh, sekarang. Pam sip. Mister. Tosi mamai, tosi. Eso. Ahora sí. Listo, viejos. Acá.